Orang Islam tak cari musuh, tapi jumpa tak lari dah. Ha, tu musuh Islam. Apabila kamu bertemu mereka, maka bersabarlah. Dan ketahuilah bahawasanya syurga itu berada di bawah naungan pedang. Ha, maksudnya dalam dalam jihad fi sabilillah, berjihad kepada jalan Allah Subhanahu wa taala tu mendapat syurga. Sebagaimana yang berlaku di Palestin hari ini. Kemudian baginda melanjutkan, Allahumma munzil al-kitab wa mujri as-sahab wa hazim al-ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Ni doa untuk menghancurkan musuh. Doa yang Nabi ajar. Dan doa ni lah sebahagiannya dimasukkan dalam kunut nazilah. Duduk gegek. Kunut nazilah. Yang kita baca pada sembahyang. Boleh. Kunut nazilah ni boleh saja kita baca kunut pada mana-mana semayang pun. Maya Zuhur boleh. Maya Jemaah boleh. Maya Asar boleh. Maya Ngorik boleh. Maya Isa boleh. Maya Subuh tu benar dah ada kunut dah. Tak? Boleh. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yazillu man walai wa la ya'izzu man adai tabarakta rabbana wa ta'alai falakal hamdu ala ma qadai wa nastaghfiruka wa natubu ilai. Tambah dengan doa kunut nazilah. Allahumma ansuril islam wal muslimin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzu bika min syururihim. Allahumma rudda kaidahum 'ala nuhurihim. Allahumma farriq jam'ahu wa syattit kalimatahu wa zalzil aqdamahu wa sallit 'alaihim kalban min kilabi wa la tatma' fina 'aduwan wa la hasida wala man fi qulubihim su'uz zanni ya qahhar ya jabbar ya muntaqim ya zal jalali wal ikram. Allahumma munzil al kitab wa mujri as sahab wa hazim al ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Tengok ni, itu doa, doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Sambung lagi. Lepas tu baru baca wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tu dia panggil doa waktu peperangan. Lepas kita boleh dalam kunut ya, kau boleh duk. Luar kunut pun boleh juga nak doa. Dalam semayang kita boleh. Itu Nabi ajar kita. Dalam riwayat lain disebutkan dengan lafaz berikut, Allahumma munzil al-kitab sari al-hisab ihzimil ahzab Allahumma ahzimhum wazil wazalzilhum. Tu boleh. Apalah waktu tu. Dah. Makna apa dia? Supa tak dia juga. Ya Allah, zat yang menurunkan kitab, zat yang maha cepat hitungannya, hancurkanlah sekutu. Ya Allah, hancurkanlah mereka dan goncangkanlah mereka. Sebab tu musuh dengan orang Islam ni sokmo-sokmo pun. Bukan lah ni je. Nabi sendiri tu musuh takut sebulan perjalanan. Sebulan perjalanan takut dah musuh. Cuma pergi tu dengan dengan berat hati. Cuma kita duduk tengok apa berlaku di Palestin. Orang Yahudi memang takut nak pergi. Tapi pergi dengan berat hati. Pergi dengan paksaan. Paksaan pemimpin-pemimpin dia pergi juga. Kerana Tuhan goncangkan hati dia. Hati dia tak kejap. Sebagaimana Tuhan sabitkan. Allahumma sabit aqdamana. Ya Allah, ya Tuhanku, tetapkanlah kaki-kaki kami. Maknanya tetap dalam
peperangan tadi, kita perhatikan.